beliau adalah Radwan Ameri. Sebelum Muhammad Puzi, beliau merupakan pelari para negara. Beliau telah memenangi banyak pingat di peringkat antarabangsa. Dan beliau juga pernah masuk sukan Olimpik di Beijing, ya. Kejohanan terakhir beliau ialah di sukan C di Kuala Lumpur, di mana beliau telah memenangi beberapa pingat yang terakhir bagi beliau, dan kemudian beliau tidak masuk lagi mana-mana acara selepas itu.